Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Mayat mangsa lemas yang terjatuh dari sebuah perahu karam di Sungai Baram pada petang 5 Disember lalu berjaya ditemui pagi ini kira-kira jam 6.30 pagi tadi. Penemuan mayat mangsa Lian Ngau 55 telah disahkan oleh Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBBM Miri Lau Poh Kiong. Menurutnya, maklumat dari Bilik Kawalan Marudi melaporkan bahawa mayat mangsa dijumpai 100 meter dari lokasi mangsa jatuh. Jelasnya, keadaan air sungai yang cetek dan berbatu turut menyukarkan operasi menyelamat serta pergerakan bot. Mayat mangsa kemudiannya diserahkan kepada pihak polis untuk siasatan lanjut. Bagi memperoleh keyakinan orang ramai, Menteri Keuangan Lim Guan Eng menyarankan agar sektor korporat menyediakan laporan yang telus termasuk aktiviti yang dijalankan. Menurut beliau, di bawah kerajaan baharu, pendedahan penuh termasuk laporan tadbir urus yang bebas daripada rasuah diberikan penekanan sebaiknya. Hal ini berikutan reputasi negara yang rosak teruk akibat krisis One Malaysia Development berhad 1MDB. Tambah beliau, sudah menjadi tanggungjawab semua pihak membina kembali reputasi berkenaan bagi menimbulkan keyakinan dalam menarik ahli perniagaan untuk melabur di Malaysia. Selain itu, kerajaan akan memastikan pelantikan lembaga pengarah di semua syarikat berkaitan kerajaan GLC bukan daripada mereka yang mempunyai latar belakang politik tetapi daripada individu yang profesional. Beliau berkata demikian dalam ucapan Majlis Anugerah Laporan Korporat Tahunan Kebangsaan 2018 yang diadakan di Kuala Lumpur malam semalam. Sekian sahaja buat masa ini, sehingga bertemu lagi. Saya Salasiah Safian, salam Ibu Pertiwiku.